Menyedari kesan buruk akibat pemusatan kuasa ini, ramai sahabat-sahabat kita dalam Pakatan Harapan ketika itu yang berada, berada di Pakatan ini masih diteruskan di bawah kerajaan baru. Jika tidak, mohon penjelasan Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya ingin menyentuh tentang takbir urus negara khususnya berkaitan pemusatan kuasa seorang individu bagi pengurusan keuangan negara. Kita seharusnya mengambil iktibar daripada pelbagai skandal keuangan yang maha besar yang berlaku pada zaman Kerajaan Barisan Nasional khususnya di bawah pimpinan Perdana Menteri ke-6. Menyedari kesan buruk akibat pemusatan kuasa ini, ramai sahabat-sahabat kita dalam Pakatan Harapan ketika itu yang berada di blok, di blok pembangkang telah memperjuangkan supaya Perdana Menteri tidak turut memegang jawatan sebagai Menteri Keuangan antara yang lantang menyuarakan perkara ini adalah yang berhormat pandan, yang berhormat segambut, yang berhormat kota raja lawak abamat bercerita, minta ni sekian-sekian kita ingat semua cerita ini Selain itu, di bawah janji 12 dalam manifesto Pakatan Harapan bagi PRU ke-14 disebut bahawa Perdana Menteri tidak akan memegang jawatan menteri lain terutamanya Menteri Keuangan. Jelas, pemimpin Pakatan Harapan sendiri dengan sedar tidak bersetuju pelantikan Perdana Menteri sebagai Menteri Keuangan tetapi amat menyedihkan Apabila yang amat-amat tambun selaku Perdana Menteri turut memegang jawatan Menteri Keuangan, sahabat semua senyap menikus. Bukan sahaja yang amat-amat tambun memegang, bukan, sahaja, bukan itu sahaja. Yang amat-amat tambun juga memegang satu lagi portfolio iaitu Kementerian Wilayah Persekutuan yang telah ditukar kepada Jabatan Wilayah Persekutuan. Maknanya kalau ikut lawak Abang Mat, Kota Raja, kalau menteri, kalau jabatan wilayah persekutuan tak cukup, minta dengan menteri kewangan, minta menteri kewangan pula minta dengan perdana menteri. Itulah kisahnya. Untuk rekod, perdana menteri terakhir yang menjadi menteri kewangan ialah perdana menteri ke-6, perdana menteri ke-7, perdana menteri ke-8, perdana menteri ke-9 tidak memegang apa-apa portfolio dan telah mewujudkan satu sistem takbir urus yang cukup baik. Apabila bercakap tentang pemisahan kuasa Perdana Menteri dengan Menteri Keuangan, kita tidak bercakap tentang individu. Kita tak bercakap tentang tambun, tak apa, tambun, tambun, okey. Tak ada. Ini bukan soal individu. Ini adalah tentang sistem. Kita perlu faham bahawa pemusatan kuasa boleh meningkatkan risiko salah guna kuasa kerana tidak ada semak dan imbang. Satu sistem tabik urus keuangan negara yang utuh dan kukuh hendaklah diwujudkan bagi memastikan negara tercinta ini diwariskan kepada anak cucu kita dalam keadaan keuangan yang baik. Oleh yang demikian, saya mencadangkan agar diwujudkan satu akta yang menghalang Perdana Menteri untuk memegang jawatan sebagai Menteri Keuangan. <tuk> Tuan yang dipertua, kenyataan yang amat berhormat Perdana Menteri dan Menteri Keuangan bahawa tidak menjadi masalah untuk melantik anak beliau sebagai penasihat kanan ekonomi dan keuangan selagi mana tidak menerima gaji adalah satu lagi isu takbir urus yang perlu diberi perhatian. Ini bukan perkara yang boleh main-main. Kenyataan sedemikian menggambarkan seolah-olah tidak salah untuk mana-mana menteri atau mana-mana timbalan menteri melantik anak isteri mereka di kementerian masing-masing. Oleh yang demikian, saya memohon agar Yang Amat Berhormat Tambun puterajaya. menarik semula puterajaya, kenyataan sikit. tersebut bagi mengelakkan sebarang kekeliruan dalam konteks tabik urus yang baik. Itu apa tu? Tarian. Tak apa tak apa duduk duduk. Ha? Tak bagi laluan. Terima kasih. Ah nak tanya Tuan sikit. Yang dipertua, Penjawab awam adalah tonggak dalam penyampaian perkhidmatan kerajaan kepada rakyat. Saya pernah bekerjasama rapat dengan ramai penjawab awam daripada pelbagai latar belakang kepakaran dan bangsa sewaktu berkhidmat di Kementerian Pendidikan dan juga di Kementerian Hal Ehwal Ekonomi. Terima kasih sahabat semua. Mereka sentiasa komited dan bersungguh-sungguh dalam melaksanakan tanggungjawab masing-masing dan berusaha memberikan yang terbaik. Sebab itu, saya begitu tersentak bila membaca tulisan seorang pemimpin Pakatan Harapan iaitu Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang P. Ramasami. Hujah Ramasami ialah Perkhidmatan awam telah lapuk atau tupu. Puncanya kerana perkhidmatan awam didominasi oleh orang Melayu. Penyelesaian Ramasami ialah untuk kerajaan PH, pimpinan tambun pecahkan dominasi tersebut. Seperti mana yang disebut oleh Pagos malam, hujahan Ramasami adalah satu penghinaan kepada penjawab awam Putera dan Jaya, juga sikit, orang Jaya. Melayu. Jaya. Kenyataan ini melampau Jaya. dan boleh menghancurkan keharmonian negara adalah adakah Kementerian Dalam Negeri telah mengambil tindakan ke atas kenyataan berbau perkauman ini. Selain itu, adakah kerajaan merancang untuk mengecilkan saiz perkhidmatan awam dan mengurangkan jumlah orang Melayu dalam perkhidmatan awam seperti mana yang didesak oleh Ramasamik?